Okay, now future school. Saya bincang future school ini, saya tidak mau bincang, tuan-tuan boleh tengok di internet itu, future school ini berkaitan dengan apa bentuk kurikulum. Masa saya dengan Dr. Zainab pergi Singapura itu, dibincang future school dalam bentuk classroom. Dalam bentuk apa bentuk classroom. Dia yang ada sekarang ni dah konvensional dah. Classroom dia is totally different. Tapi saya tidak mau bincang begitu. Saya ingin bincang future classroom ini yang ditulis oleh Michael Fulham dalam buku yang terbaru. Next. Okey, ini. Michael Fulham dalam buku dia yang terbaru yang baru keluarnya buku tu. Dia kata kalau kita bincang future school ni, dia ada 4 tema yang penting. Satu, dia kata perbincangan tentang future school ini adalah kritikan terhadap traditional school. Traditional schooling is outdated. Yang kedua, dia bincang tentang ubiquitous digital innovation, dan yang ketiga tentang new modes of learning. Dan yang keempatnya, dia bincang soal new forms of leadership. Saya akan pergi satu persatu untuk kita bincangkan di future school, apa kaitannya dengan Malaysia. Okay, next. Okay, traditional school. Ini satu kajian yang dibuat. This is very interesting kajian. Tuan-tuan kena perhatikan ini ya. Berdasarkan Jenkins buat latihan kajian dari 2012 kalau saya tak salah. Ya, 2012 Jenkins. Berdasarkan 2,000 orang guru yang mengajar di semua grade, multi grade tu, semua grade, ditanya kepada guru tu apa yang menyebabkan pelajar-pelajar itu berminat, dia punya motivation datang ke sekolah. Dia dapati daripada kajian tu, this is very interesting. Cuba tuan tengok ya. Yang sebelah kiri tu, K di bawah tu ialah kindergarten. Ya, kindergarten. Kemudian yang 12 tu ialah grade 12. Kalau yang 9 itu ialah kalau kita tingkatan 3 lah. Umur 9 tahun di grade 9 tu. Kemudian yang ya, yang bawah. Pakai yang tu. Sudah pakai yang bawah. Ketika dia kindergarten, muridnya guru tu mengata 95% berminat pergi datang sekolah. Sebab itu anak-anak kita yang pergi kindergarten tu cukup minat pergi sekolah. Tapi semakin lama dia berada di sekolah, di grade 1 sudah turun 90%. Di grade 3, mana grade 3 di tahun 3 lah tahun 3, tahun 4, tahun 6. Tahun 6 sudah 55% dan tingkatan 3 37%. Ya, bayangkan murid kita yang ada sekarang tingkatan 3 minatnya ke sekolah sudah 37%. Dan lepas tu dia meningkat sikit sebab naik tingkatan 4, 5 dan 6 itu dia punya pembelajarannya sudah lebih ada kaitan dengan kehidupan harian dia sudah. Tetapi the rest itu dia menurun. Sekolah rendah itu menurun. Dan saya bersyukur kajian ini tidak dibuat di Malaysia. Betul. Tapi fenomena ini saya rasa dan dia punya korelari ni, dia punya kaitannya, kalau kita tengok guru pun sama juga tu. Berapa lama dia berada di sekolah pun dia akan menurun sama. Kajian ini dibuat di US, bukan di Malaysia. Jadi bayangkan, dan fenomena ini bukan berlaku di sana saja, di seluruh dunia. Dan ini di-quote banyak kali oleh Michael Fulham. Dia quote yang ini. So, maknanya traditional school is outdated. Outdated lah. Nanti kita bincangkan macam mana di Malaysia kita nak tackle benda ni. Dia outdated ya. Okay, next. Okay, yang keduanya yang dipanggil ubiquitous digital innovation. Ubiquitous ni maknanya dia apa ya? Dia tak sedar. Macam sekarang ya. Dia tidak sedar. Kalau kita pergi
Pergi kedai umpamanya kan, kita bawa kad kita, bawa duit tu sebenarnya kad tu kan. Kita tidak sedar. Macam ubiquitous, digunakan teknologi yang kita tidak sedar. Kita masuk semuanya. Digital innovation. Tetapi yang ini penting. Tengok yang Zoom punya dengan kawan yang mengatakan. Dia kata apa ya? Dalam buku dia mengata, the idea is not of how technology can make teaching better, but of how technology can create schools that are truly learner-centered. They should focus not only on what technology could do better, but how human element of schools is still needed now more than ever. Maksudnya begini, kita gunakanlah teknologi, telefon ke apa sekarang ni, internet dan sebagainya. Kalaulah penggunaan teknologi ini yang dikatakan digital innovation ini mengukuhkan cara kita mengajar di sekolah yang ada sekarang, is useless. Okey, di sekolah kita sekarang ini kebanyakan yang berbentuk teacher centered, betul? Katalah teknologi itu mengukuhkan teacher centered yang ada di sekolah itu, teknologi itu useless. Digital innovation itu useless. Sepatutnya teknologi itu mengubah corak pembelajaran yang konvensional, yang outdated kata yang pertama tadi itu, kepada the learner centered. Nanti saya akan bincang detail bagaimana bentuknya. So, teknologi sepatutnya mengubah kaedah itu. Itu masuk ubiquitous digital innovation itu mesti ke arah itu. Okay, next. Yang ketiga. Dan of course, ubiquitous teknologi itu dia akan menjadi ubiquitous learning lah. Ubiquitous learning maknanya kita belajar di mana dan di mana saja dan bila-bila masa. Tidak semestinya macam sekarang ni. Saya minta siapa yang ada dalam dewan ini tidak ada telefon kat tangan. Tak ada telefon, tak ada mobile telefon. Ada tak? Kalau yang tak ada tu pun dia malu angkat tangan tu. Menunjukkan di kenalan kan. So jadi macam mana telefon, mobile telefon itu telah menjadi is part of our life. Dia jadi ubiquitous kan. Kalau dulu sekarang ni kita punya gardener pun pakai telefon kan, tengah buat kerja pun dia telefon. So yang ini dia belajar ubiquitous lah. Itu maksudnya, kesannya begitu. Next. Okay, new modes of learning. Yang ini saya tak payah cerita lah, pada tuan-tuan tahu, tengok di YouTube dan sebagainya. New modes of learning ni pelbagai cara. Pelbagai cara. Sampai saya pun tak tahu apa lagi bentuknya. Tetapi dia punya prinsip satu je. Apa mode pembelajaran pun prinsipnya satu saja. Dia adalah learner centered. Kita, pelajar itu yang akan menjadi center of learning itu. It's not orang lain. Itu dia punya prinsip. Tak kiralah apa pun. Dan yang seterusnya, next. New form of leadership. Yang ini penting sebab tuan-tuan ada kaitan dengan hari ini, saya pergi bincangkan dikit. Leadership yang dibincangkan sekarang ni, bukan lagi conventional leadership ya. Sebab itu leadership yang ada sekarang ni ialah bukan lagi setakat dia lead, memimpin ataupun dia manage, dia mengurus, tetapi yang jauh lebih penting bagaimana pemimpin itu, tuan-tuan dan puan-puan sebagai pemimpin, cultivate, develop human resource yang ada di sekolah itu. Bila you kata cultivate ini, maknanya you memupuk bukan sahaja murid yang ada di sekolah itu, tetapi juga guru yang ada di sekolah itu, termasuk you punya AKP. The whole system di sekolah itu, manusia itu mesti dipupuk. Barulah organisasi itu akan bergerak. Dan untuk melakukan semua ini, conventional leadership kita yang memegang authority is outdated.
Sebab itu sekarang dibincangkan soal bagaimana the middle manager, bagaimana distributed leadership berlaku. Kekuatan seorang pemimpin zaman sekarang di sekolah kita bukan kerana pengetahuannya hebat, tetapi bagaimana guru-gurunya juga dapat initiate